Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bye. Okay, Bismillah. Sudah share ya? Sudah share sekali. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kinematik gerakan linear. Apa benda ni? Kita belajar pasal apa? Okey Okay. Tajuk ni actually sebenarnya kalau tahun sebelum ini dia adalah uh, kita panggil optional lah. Kan okay, dia akan masuk tajuk bahagian pilihan. Okey, tajuk ni. Tapi untuk KSSM tidak lagi. Dia bukan tak semestinya jadi uh, tajuk pilihan. So kalau sebelum ni cikgu boleh jadi um, sekolah kebanyakannya dia akan buat pilihan antara nak ajar ke tak tajuk ni. Dan kebanyakan sekolah memang tak sempat ajar. Okey, unit 8. Okey, unit 8. Sekejap. Unit 8, kinematik. Kinematik. Gerakan linear. Okey, baik. Daripada nama dia ni, awak rasa dia cerita pasal apa, Ilenu? Oh, Adibah terkeluar lagi. Okey. Awak tengok daripada tajuk dia ni Awak rasa-rasa dia cerita pasal apa ni ha, Tahu tak agak-agak Hmm, Pasal apa Tak tahu <laughs> Graf Okay Graf Pasal graf Kut sebab dia kata dia ada linear Biasa linear dengan braf. Oh Okay baik Okay ada juga tentang graf ada okey graf ada okey tapi kalau sebenarnya pasal gerakan linear apa dia sebenarnya gerakan linear ni seolah-olah dia macam ni tau okey kalau uh, kita uh, tendang bola contohnya ni okey sebagai uh, satu situation okey di mana kita tendang bola kita kat sini Okey. Tendang sebiji bola. Pum. Okey, bola tu jatuh melantunglah. Okey, nampak tak gerakan dia kan? Okey, ini kalau kita nampak daripada sisi. Betul? Kalau kita duduk sebelah dia, kita tengok daripada sisi, bola tu akan daripada sini ke sana. Betul? Betul tak? Kita akan nampak macam tu. Okey. Kalau kita tengok daripada sisi belakang Uh, penyepak bola ni, dia sepak bola, apa yang kita akan nampak? Kita akan nampak garis lurus je Betul tak? Bola tu naik, lepas tu jatuh ke bawah. Betul tak? Faham tak, Elena? Bola tu, alah. Kejap, kejap, kejap. Sekena padan, sekena buat sama tinggi dia. Okay. Okay, nampak? Okay, ni naik. Lepas tu dia turun kan? Okey, dia naik, lepas tu dia turun pada garis yang sama, betul? Pada garis yang sama. Kalau kita tengok dari hadapan, ini dari hadapan. Ini kalau kita tengok dari si, si. Faham ke? Faham ke situasi dia ni? Okey. Kinematik gerakan garis uh, linear ni sebenarnya dia bukan cerita pasal ni. No. Dia cerita pasal ni. Uh, faham tak nampak garis tu dia naik lepas tu dia turun faham maknanya bila kita cerita pasal kinematik gerakan ni awak kena bayangkan dia ada dalam situasi, dalam situasi awak berhadapan dengan objek tu jadi awak akan nampak dia dalam keadaan lurus je sebenarnya dia sebenarnya kalau tengok daripada sisi dia melondar macam ni kan londaran ini kita panggil londaran okey kita naik sisi Memang nampak bengkok lah. Tapi kalau kita tengok daripada depan, dia lurus je. Dia naik ke atas, lepas tu turun bawah. Inilah ceritanya. Faham eh? Ha, ceritanya adalah di sini. Ha, kan? Daripada depan. Faham eh? Ha, inilah gerakan linear nama dia. Okey? Ataupun sebuah kereta. Kalau kita tengok, ada sebuah kereta. Kalau kita tengok daripada atas. Ini daripada atas eh. Saya cerita daripada atas. Okay. Dia so sikit kereta dia. Tak risahlah. Hodoh sikit pun. Tak apa lah kan. Boleh nampak kan. Okay. Baik. Sebiji kereta ni. Okay. Dia. Dia pergi ke depan. Ini kalau tengok daripada atas eh. Lepas tu dia U-turn. Macam mana U-turn? <laughs> Boleh kan? Boleh lah. Haa. Hmm tu dia patah balik. Ha, kan? Dia patah balik daripada sini, dia patah balik. Eh. Okey. Ini kalau kita tengok dia daripada atas. Nampak kan gunakan dia? Okey. Lepas tu dia pusing, lepas tu dia patah balik. Okey, ini kalau kita tengok daripada atas. Kita naik drone tengok daripada atas. Faham ke? Okey, kalau kita tengok daripada sisi depan Okey, kita tengok daripada sisi depan Okey, sisi depan Sisi depan, sisi lah Kiri kan Sisi, okey ni kereta Tak kisahlah eh, boleh lah Saya duking lah eh Kereta macam tu Kotak elok je kereta Okey, kalau kita tengok daripada sisi, kereta tu dia bergerak macam ni je. Satu garis lurus. Betul tak? Okey. Dia bergerak ke sana. Lepas tu dia patah balik. Lepas tu dia patah balik. Okey. Sekarang ni kita nak consider yang mana? Yang bahagian atas ataupun bahagian sisi? Bahagian atas atau sisi? Yang ini ke yang ini story dia? yang sisi. Betul tak? Jadi yang ini tak. Yang ni ni. Cerita kita adalah melibatkan garis lurus sahaja. Inilah dinamakan sebagai gerakan linear. Faham eh? Inilah namanya adalah gerakan linear. Linear ni maksud garis lurus. Garis lurus. Boleh faham? Nampak jelas? Faham eh? Apa yang se... Ha uh, ni. Okey, sama juga dengan orang yang memanah. Bila memanah tengok daripada sisi dia melondar juga macam bola. Tapi bila tengok daripada tengah dia akan naik sikit, pam kena dekat target. Ah uh, kan. Jadi dia macam tu. Boleh faham setakat ni? Eh, Assalamualaikum manis. Apa khabar? Okey, kita belajar bab bab 8 hari ni. Okey, bab 8 kinematik gerakan. Baru masuk eh. Kita baru je cerita ni pasal ni. Okey, ini yang dikatakan sebagai kinematik gerakan linear. Jadi cerita kita banyak pasal linear eh, garis line. Ini kalau tengok daripada sisi dia melonda, kalau tengok daripada depan dia garis lurus. Jadi ceritanya adalah di sini. Faham eh? Padahal benda sama je. Sama macam roket juga. Roket kan melonda macam ni kan? Tapi kita tengok daripada sisi juga. Okey, boleh? Okey, sama juga ini. Kalau kereta kalau tengok daripada atas dia akan U-turn macam tu. Tapi kalau tengok daripada sisi dia adalah garis lurus sahaja. Ini cerita dia. Boleh faham? Faham eh? Okey, baik. Sekarang ni apa sebenarnya yang dikatakan sebagai gerakan dalam uh, garis ini? Cuba tengok muka surat Okey, kalau muka surat 181 tu tak tak faham sangat tak apa. Muka surat 182 Okey, boleh tengok muka surat 182. MS 182. Kita cerita pasal apa? Kita cerita pasal 8.1 iaitu uh, tentang sesaran. Sesaran halaju. Okey, halaju uh, dan pecutan sebagai satu fungsi dan pecutan. Okey. Sekarang ni, saya nak fokus pada sesaran dulu. Kalau awak tak faham pasal sesaran, awak akan ada masalah untuk faham pasal halaju dan pecutan. Okay? Ready? Ready. Nak cerita pasal sesaran dulu. Apa bezanya dengan gerakan? Okay. Bismillah. Okay. Kalau awak tengok catatan dia tu, okay, sesaran. Okay. Sesaran. Run, ataupun dalam bahasa Inggris kita panggil displacement, displacement. Okey, S. Okey, simbol dia adalah S. Apa ni sesaran ni? Okey, sesaran ni um, ada beza tak dengan jarak? Ah, mungkin ramai yang confuse. Ramai yang confuse dia antara dia dengan jarak. Apa beza dia? Okey, ni saya nak terangkan eh. Okey. Kalau sekarang kita berada dekat sini. Okey, kita berada dekat sini. Okey, Anis duduk dekat sini eh. Okey. Iaitu eh um, sesaran dia adalah kosong. Iaitu meter dia pun kosong. Betul tak? Sesaran dia adalah kosong. Jadi bila kita bergerak ke kanan ke sana. Okey, sesarana adalah positif. Okey, contohnya kita gerak ke sana 2 meter. Okey, kita gerak ke kanan 2 meter. Okey, contohnya dekat sini. Kita ni uh, duduk sini. Daripada tempat asal, ini adalah 2 meter contoh. Eh? Okey, so kedudukan kita ni adalah dua uh, 2 meter. Okey, S kita adalah 2 meter dalam keadaan positif. Sesaran ni dia ada positif negatif. Eh? Okey. Kalau negatif macam mana? Dia undur ke belakang. Contohnya undur ke belakang 3 meter. Okey 3 meter. Dia undur ke belakang 3 meter. Tapi sesaran dia adalah negatif 3. Faham tak Elianu? Faham tak Anis? Ha eh kita undur ke belakang dia adalah 3 meter. Okey, tetapi jarak tak ada positif negatif. Faham? Jarak dia positif sahaja. Ha, contoh rumah saya dengan rumah dia adalah 3 meter. Dia tak ada belakang depan. <laughs> Betul? Ha kalau kita menghadap ke rumah, kita jalan 3 meter, itulah dia jarak 3 meter. Faham eh? Kena faham. Di antara jarak dengan sesaran. Dia berbeza. Okey. Ini adalah jarak. Uh, apa ni? Meter ni adalah jarak. Ini adalah jarak. Okey. Ini adalah sesaran eh. Sesaran. Jadi maknanya sesaran ni kalau ke depan dia positif. Ke belakang dia negatif. Faham? Ataupun ke kiri dia negatif. Ke kanan dia positif. Ah ha, dapat dapat dapat. Okey, contoh juga sama macam kedalaman. Dalam eh. <laughs> Dalam eh. Kalau kalau kapal selam eh duduk duduk ni, selukis oh banyak lukisan hari ni eh. Okey, ni dasar laut. Okey, contoh. Okey, contoh dasar laut ni. Okey, kapal selam. Okey, kapal selam duduk sini. Okey. Alright. Kapal selam. Baik. Sekarang ni kedudukan kapal selam adalah 100 meter. Kedalaman dia adalah 100 meter bawah aras laut. Okey, sesaran dia berapa? S. S dia berapa? Nah, cuba bagi jawapan. Sesaran dia berapa? positif ke negatif sesaran dia ha, faham ke tak sesaran dia adalah negatif 100 meter faham faham eh ah ha, kalau dia melompat <guluh> kalau lah kapal selam ni belum melompat pum melompat ke atas kan <guluh> kan jadi kapal terbang pula ada sayap kat sini. Oh, kan shy vision. Kan duduk dalam air 100 meter, pum melompat ke atas 50 meter. 50 meter. Jadi sesaran dekat sini kita panggil 50 meter. Positif. Faham guys? Jadi tengah-tengah dia pada aras laut ni kini adalah S sama dengan kosong. Dapat tak? Faham tak? <tuh> Okey. Jadi bila ada tanda negatif atau positif itu bukanlah melambangkan dia adalah nilai negatif tak. Kedudukan ne in, apa ni? Nilai negatif ni melambangkan kedudukan dia. Kedudukan dia. Maknanya dia duduk belakang ataupun dia duduk dekat bawah. Ha boleh faham ataupun belah kiri. Ha, kalau dia negatif maknanya kedudukan. Faham ya? Uh, jarak tak ada positif negatif <laughs> uh, Jarak tinggi kan Anis kan Ada tak orang apa ni Ukur tinggi Tinggi saya adalah negatif 2 Ada <laughs> Mana ada kan uh, Jadi tinggi apa semua tak ada negatif Cumanya pergerakan sahaja Kalau dia ke belakang Dia negatif sasaran kedudukan Boleh guys Dapat yang tu eh Haa uh, <coughs> Okey. Kalau kita tengok contoh. Okey, faham setakat ini? Kalau faham bagi thumbs. <coughs> Mana? Ini tadi boleh masuk ke tak? <coughs> Mana? Mana Adibah Adilah? Tak masuk. Jangan ada masalah internet eh. Kejap saya check. Mm, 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 okay, baik. Oh, tak apa, tak apa. Sebab rakaman. <tuh> okay. Faham eh? Faham ya? Benda ni kena jelas dulu. Kena faham betul-betul. Kalau tak faham pasal sesaran dengan jarak ni, awak akan confused untuk belajar pasal hal laju dengan pecutan. Okay? Alright, jom kita pergi satu-satu. One by one. Okay, kita tengok contoh yang dia berikan. Okey, kita tengok contoh yang dia bagi. contoh yang dia bagi tu. Okey. Contoh yang dia bagi, contoh dalam buku yang dia bagi tu. Okey, selukis balik semula je. kalau korang, korang tak payah lukis, korang rujuk je pada buku awak. Awak guna conteng je guna pen merah tak ada masalah. Okey, boleh conteng je guna pen merah. Okey. Dia bagi kat sini kosong. Iaitu kedudukan P. Lepas tu sini R. Okey, lepas tu sini uh, Q. Okey, di mana di sini adalah 2 meter. Nampak eh, dia bagi ini 2 meter. Dan di sini adalah 6 meter. Okey. Sekarang ni dia melibatkan kiri kanan lah ni. Okey, P tu kiri kanan. Okey, sekarang kalau dia kata sesaran bagi P. Okey, dia kata sesaran sesaran bagi P adalah berapa? Kita tengok sesaran dia kosong. Kita tulis kosong. Okey. Sekarang kalau ni S eh, sesaran S. Okey. S bagi bagi apa? Bagi R. Positif ke negatif? Positif 6. 6 meter. Ini sesaran dia. Boleh. Okey, sesaran S bagi bagi Q. Kedudukan Q tu adalah berada di belakang daripada kosong. Daripada sini eh, panduan kita eh. Ini adalah panduan. Tempat uh, panduan rujukan tempat dia. Okey, kalau kosong di situ mana dia ke belakang kan? Maksudnya Q tu adalah negatif 2 dia punya sesaran dia. Boleh faham? Kalau dia tanya jarak Kalau dia kata jarak Okay, jarak P Of course meter. Kalau dia tanya jarak R 6 Kalau dia tanya jarak Q 2 uh, Faham tak? Kalau jarak tak ada positif negatif Dia positif je Jelas? Clear? Uh, <coughs> okay, just take note perkara tu. Boleh? Alright. Okay, senang kamu conteng sikit. Ah, uh, kejap, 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 Eh, saya kena ni lah. Saya kena snap sikit dulu. Sekejap. Sekejap eh. Sebab senang awak conteng tu. Conteng buku awak. Suka-suka hati suka suruh conteng buku eh. Uh, tak apa, nak belajar. Belajar conteng je kan. Nak <tuh> belajar conteng je. Tak ada masalah. Okay guys. Sekejap eh. Sekejap eh. Senang buat, tu, buat note tu dekat situ. <tuh> sepatutnya, sepatutnya se, Seni awal-awal lagi yang ni. Okey. Kejap eh. Saya ambil dekat kita punya grup. Saya ada letak. Okey. Kesian Adibah Adilah tak boleh ni. Yang kelas. Okey. Tak apa. Okey, yang ni eh. Okey. Ini buku nota kita tu. Okey, senang awak conteng sikit. Okey, guna pen merah tak apa. Nampak ke? Nampak eh? Nampak? Nampak kan? Okey. Okey. Dekat dalam tajuk ni awak akan banyak jumpa istilah-istilah. Okey, istilah yang selalu digunakan, okey, contohnya jarak sesuatu kuantiti skala ini, okey, merujuk kepada jumlah panjang laluan sebenar sesuatu jar uh, zarah. Okey, uh, jenis zarah yang dilalui, contoh tempoh durasi, apa ni? Okey, n saat yang pertama. Okey, n saat yang pertama ni maksudnya macam mana? Okey, n saat yang pertama maksudnya kalau n tu adalah 10 saat pertama. Contoh eh sebagai satu contoh okey kita pergi contoh sini contoh oh, 10 saat yang pertama. Maknanya dia nak pergerakan sesaran tu sesaran tu dia daripada dia bermula Kan, daripada S sama dengan kosong lagi hingga S sama dengan sepuluh. Faham ke? S kosong sama dengan S sepuluh. Okey, sepuluh tu merujuk kepada time, masa. Ini merujuk kepada time. Faham eh? Kalau dia kata sepuluh saat, saat kan T. Okey, kalau S kosong, maknanya sasaran kosong kosong pada masa kosong. Kemudiannya 10 saat yang pertama maksudnya pada saat yang ke-10. Jadi kita kena tambah semua. Daripada saat kosong, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faham ke? Faham tak? Faham. Okey. Kalau dia kata saat ke-10. Ha, Ini lain pula. Kalau dia kata yang ni untuk contoh yang ni. Kalau dia kata saat ke sepuluh. Saat ke sepuluh. Maknanya dia nak pada t equal to ten. Berapa? Maknanya macam mana? Kalau dia bergerak contohnya. Aa, sebagai satu keadaan eh. Okey. Okey. Okey, ini sebagai contoh. Saya so, kena terangkan betul-betul ni sebab apa dia uh, tak nak awak keliru. Okey, ini T1 pergerakan zarah eh contohnya zarah ni bergerak. Sa -ap. dia bergerak ah. Okey, jadi pada T1 dia duduk sini. Pada T2 dan dan, dan, dan sampai T T10 saat ke-10. Okey, kalau dia kata saat ke-10 Bermaksud dia nak daripada T9 ni T sama dengan 9 hingga T10 sahaja Dia nak yang ni je uh, Faham tak? Faham tak situasinya berbeza tu? Kalau dia nak saat uh, 10 saat yang pertama Maknanya daripada kosong Sampai T10 Faham? Okay, dia nak semua. Kalau dia nak dia kata saat ke 10, maknanya a uh, dia nak daripada T9 sampai T10 je. Sampai situ je jarak tu je. Ha uh, faham. Masa masa saat 10 saat belitik. Tek. <tuk> Macam tu. Faham ke? Daripada saat ke 9 ke 10. Ah uh, dia nak tahu jarak tu berapa banyak berapa jauh. Ah uh, boleh faham? Kalau dia kata saat 10 saat yang pertama, maknanya Uh, t1 t2 t3 t4 t5 sampai 10 uh, boleh faham tak tu eh jelas eh clear eh alright istilah yang digunakan tu memang sangat-sangat penting untuk awak ah ha? uh, boleh oh, kejap ni sekena sekena snap juga gambar ni Sekejap eh kejap eh Okay setakat ni ada soalan tak setakat ni ada soalan tak Kesian lah Diba Adilah tak dapat tak dapat masuk. Okey. Alright. tengok video ya ok Adibah Adilah tak dapat masuk ok <coughs> Ilana kata apa Sir, kalau dia kata saat kelima maknanya 4 dan 5 je kan ya, ya betul kalau dia kata saat kelima, maknanya daripada saat keempat tu ke saat kelima. Ha, dia macam tu. Kalau dia kata lima saat yang pertama, maknanya daripada saat kosong, satu, dua, tiga, empat, lima. Dia ambil semua. Faham, Yelena? Beres. Dapat. <coughs> Jelas, eh? Clear, eh? Okey, Baik. Sekejap saya ambil contoh yang tu Ok saya kena terangkan contoh ni Ok bismillah Ok contoh muka surat Sekejap saya kecilkan dulu ni Okey, untuk terangkan tu, saya terangkan melalui contoh yang dia bagi tu. Ready? Sekejap susu susun kat bawah ni muat ke? Muat tak? Susun kat bawah. Oh tak muat. Sini lah. Okay. Baik. Okay. Bismillah. Okay guys. <coughs> uh, untuk menerangkan tentang tadi kita tengok contoh yang diberikan. Muka surat 183. Nampak ke? Uh, sorry, slow, slow sikit penerangan saya kali ni. <laughs> Memang kena slow pun sebab nak kena faham dulu benda ni. Faham benda ni insyaAllah kita boleh pergi laju. Okay, baik. <coughs> ready? Okay, ready untuk catatan. Awak boleh conteng-conteng je buku awak tu tak ada masalah. Guna pen merah ke, pen biru ke. Kan okay, supaya awak lebih mudah untuk faham apa yang sebenarnya saya so, cuba explain ni. Okey contoh yang dia bagi sesuatu zarah p bergerak. Okey um, jarak yang dilalui oleh p dalam dua saat yang pertama. Soalan kan? Dua saat yang pertama ingat tak tadi? Kalau dua saat yang pertama dia kata jarak. Ha, dia bukan sesaran eh. Dia kata pasal jarak. Okey, jarak yang dilalui P2 saat yang pertama. Okey, maksudnya apa? Distance 2 saat yang pertama maksudnya kita kena kira daripada uh, apa ni? Jarak dia daripada T0 T sama dengan kosong T1 T2 Faham eh? Daripada T0 T1 T2 Okey kita tengok dekat sini T0 dekat sini T1 di sini dan T2 di sini. Jarak. Jarak kita ambil semua sekali. Jadi jarak sini sampai sini kita ada 5, betul? Okey, sini sampai sini berapa ni? 5 10 15 20. Jadi kita ada dekat sini 20 meter. Betul tak? Jadi jaraknya adalah 20 campur dengan 5. Kita akan dapat 25. Faham Eliano? Faham Anis? Dapat eh? Saya bukan cerita pasal sesaran eh. Kalau sesaran Kalau kalau sesaran um, Pada T sama dengan 2 T2 Dia adalah 20 sesaran dia. Uh, uh, kejap lagi lah kita cerita. Okay. <coughs> Faham eh? Uh, sebab tu dia kata given Bila T kosong pada permulaan Sesaran dia adalah negatif 5 ke belakang. Ini seolah-olah macam anak panah. Tahu anak panah? Faham tak anak panah? Anak panah kan kita tarik dulu ke belakang. Betul tak? Daripada kosong, kita tarik belakang. Lepas tu kita lepas. Faham ke? Dia macam anak panah. Okey. Daripada kosong, kita tarik belakang. Dia jadi negatif dulu. Lepas tu kita lepas. Dia pergi ke depan. Faham tak? Dia macam tu. Pergerakan dia. Jelas? <tuh> okay. Dapat ya? <tuh> faham tak ni? Anis faham? Ha, dia tarik ke belakang dulu. Lepas tu dia lepas. Ha, sebab tu dia punya T kosong tu duduk belakang. Faham? Faham? Saat permulaan dia tu pada belakang. Tapi sesaran dia tu dah bergerak ke belakang dulu. Dia pada kosong. Dia tarik belakang. Kan? Negatif. Sini baru dia start kosong sa baru bergerak ha, T tu masa tu dikira masa dia tengah tengah tarik ke belakang ha, dia macam tu macam anak panah <coughs> boleh dapat okey jadi sesaran pada um, pada saat yang um, pada saat kosong adalah negatif 5 faham ya ha, nampak tak dia ke belakang ni negatif 5 eh t kosong ini adalah sesaran. Boleh? Okey, sesaran pada T1 kat sini. Kita tengok. Sini adalah 5. Dia akan masuk kosong balik. 5, 10. Pada sini adalah 10 meter. Ha, sekarang dia dah positif lah. Perasan tak? Ini negatif. Ini positif. Okey, sesaran. Sesaran pada T2 sama dengan 20 meter. 20 meter kat sini. Ha, faham? Jelas? Clear? Dapat eh? Faham yang tu? Okey. Jarak yang dilalui. Okey. Jarak lagi dia tanya. Jarak dilalui oleh P pada saat kedua. Ha, ingat saat kedua. Bila sebut saat kedua. Ingat tak tadi? Maknanya dia nak daripada sini ke sini. Faham ke? Ini adalah saat kedua kedua. Boleh? Saat kedua. Jadi berapa jarak dia? Berapa jarak dia ni? Kita tengok sini pun dah tahu dah. 20 tolaklah dengan 10. Kita akan dapat jarak dia kat situ. 10 meter. Betul tak? Faham ya? Faham Anis? Jelas clear? Okey. Faham tentang sesaran Beza di antara sesaran dengan jarak. Dah nampak sekarang? Boleh eh? Elana dah nampak dah? Beza di antara jarak dengan sesaran ya? Okey. Pemahaman benda ni sangat penting. Sebab dia akan dia akan mempengaruhi kefahaman kita selepas pada ini. <coughs> Okey. Kita tengok exercise one. Okay. Okey. <coughs> Latihan satu. Ada soalan tak sebelum kita nak pergi? Ada soalan? Ada kan? Ada kan? Jelas kan? Ha? Ya. Alright. Bismillah. Kita tengok contoh satu. Okey. Satu zarah bergerak sepanjang satu garis lurus sesaran S. Okey. Sesaran S meter dari satu titik kosong selepas T saat adalah ini dia bagi ni. Maknanya S sama dengan 4T tambah T kuasa 2. Okey, ni adalah apa ni? Ini adalah sesaran eh. Sesaran. Okey, ini adalah T. Ini adalah sa saat. Masa. Okey, faham eh? Dia ada, dia bagi persamaan. Okey, lepas tu. Alright. Sesaran ketika zarah itu apabila T sama dengan 3 saat. Sesaran apabila apabila T sama dengan 3 saat. Senang saja. Okey, kita ambil persamaan ni. Sesaran. Okey, 4T tambah dengan T kuasa 2. Kita tambah masukkan saja. gantikan T itu kepada 3. Okey, kita akan dapat S. Dapat berapa? Cuba kira. Dapat tak 21 sama macam dia? Dapat eh? Ha, senang je sebab dia nak sesaran. Jadi sesaran dah ada persamaan. So kita masukkanlah nilai saja. Kita akan terus dapat S sama dengan 21. Okey? Beres. Yang tu tak ada masalah sangat lah. Saya rasa soalan dia direct je. Okey, yang kedua, dia kata jumlah jarak yang dilalui oleh zarah itu pada dua saat yang pertama. Di mana di sini kita kena tahu t0 dia berapa, t1 dia berapa, t2 dia berapa. Betul tak? Sesaran pada c0. Sesaran pada t0, sesaran pada t2. Mana kita kira satu-satu, boleh? Okey, maksudnya pada T0 kita masukkan dalam persamaan yang tadi. S sama dengan 4T. Macam tadi lah. Kita tukar. Boleh. Pada T kosong S kita dapat apa? Bila ni kosong, ni kosong. Kita dapat S sama dengan kosong juga. Betul? Okey. Bila T sama dengan 1. Kita masukkan dalam ni. T sama dengan 1. Dapat apa? S sama dengan Okey, satu, satu Dapat lima, betul? Lima meter Okey, lepas tu T2 Kita dapat S sama dengan dua Belas meter Dapat ke? Betul ke? T2 Masuk sini dua, jadi lapan Lapan campur dengan empat, dua belas Dapat kan? Betul tak? Dua belas Betul Okey, Cumanya, persoalan dia, adakah kita kena tambah semua ni? Sesaran ni? Sebab dia nak jumlah jarak. Kan? Kalau kita tengok balik. Yes. Sebab dia, ramai pelajar salah faham, dia pergi tambah sesaran. Faham eh? Jangan tambah sesaran. Kalau tak, dia jadi berapa ni kalau kita tambah? Lima tambah dengan dua belas, dia jadi lima enam tujuh. Dia jadi tujuh belas. Okey, bila 17 salah eh. Sesaran tidak ditambah. <laughs> jarak yang eh, okey. Faham eh? Bila kita tambah sesaran, maknanya kita tambah jarak dua kali. Boleh faham? Kita kena faham eh, macam garis nombor yang dia buat ni. Iaitu pada T0 dia 0 meter. Pada T1 dia 5 meter. Pada T2 dia 12 meter. Jadi kalau dia kata Jumlah jarak yang dilalui oleh zarah dalam 2 saat yang pertama adalah ini ah 2 saat yang pertama jadi maknanya 12 meter. Faham? Jelas? Nampak eh? Ah, uh, ramai pelajar dia salah faham pasal jumlah ni. Okey, tengok eh. Uh, jumlah total distance kita pergi tambah semua. Salah, salah, salah. Bila kita kita Kira sesaran, kita kena faham bahawa itulah uh, jaraknya. Okey, dapat? Jelas. Anis faham ya? Eleno okey, beres? Nampak ya? Uh, sebab senang awak kena faham ni antara jarak dengan sesaran tu dia berbeza. Uh, macam mana berbeza yang tadilah yang saya dah explain tadi. <laughs> okey. Ya. Yeah. Boleh ulang balik yang jumlah tu. Tak berapa nak faham. Okey, dia jumlah tu maknanya dia jumlah tu daripada sini daripada kosong kan. Dia kosong bergerak ni tambah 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 sampai T2. Jadi last kali sampai T2 ni berapa paling dia dah lalu sampai berapa? 12 kan? 12 meter kan? Inilah jarak dia. Boleh faham? Ha, ha, ha. Ha, dia daripada kosong T1, T2. Faham? Sampai situ. Faham? Kalau dia kata jumlah jarak daripada uh, tiga saat yang pertama. Maknanya daripada T0, T1, T2, T3, T3. Jadi, tu telah semua. Jarak yang dia lalu. Faham ke? Ah. So maksudnya tak payah tambah yang sesaran tu kan Just kira time dia tu kan ah, ah, kira time je Jat, Tapi kalau kita tambah 12 tambah 5 Dia dah ada bertambah pula lagi Dia jadi 17 pula kat sini pula Faham tak? Kalau, ah. ah, kita, kalau kita pergi tambah yang T1 ah, Dah jadi lain pulak. pula benda je ah, Boleh faham? Ah, itu yang Ini yang sebenarnya mengelirukan Bagi pelajar Dia fikir kita kena kira t0 t2 t1 Lepas tu kita tambah semua. Ha, ah salah-salah, bukan macam tu eh. Ah. Ha. Boleh, faham eh? Faham. Ah ha, sebab tu kena faham situasi dia. Okey. Sekarang ni jarak yang dilalui dalam zarah saat ketiga. Ah. Ha. Saat ketiga. Faham ke saat ketiga? Yaitu kita kena tahu sesaran dia pada T sama dengan 2 dan sesaran dia T sama dengan 3. Faham? Okey. Jadi maknanya kita kena tolak. So, pada pada saat, okey, kalau ikutkan garis nombor dia, um, kalau kita kira ST, masukkan dalam formula tadi. Kan, formula ni balik. Okey, masukkan 3, kita dapat 21, betul? Okey. Uh, S T3 sama dengan 21. Correct? Okey. S kita kena cari S untuk T2. Pada saat kedua, berapa? Kita dapat 12, betul? 12 meter. Jadi, di antara jarak 12 meter hingga 21 meter, okay, itulah jarak yang dia nak cari. Saat ketiga, faham ke? Ah, ni Contohnya sini sampai sini. T2. T2 adalah 12 meter. Nampak? Pada saat ketiga, dia adalah 21. Nampak ke? Jadi, dia kata dia nak dalam saat ketiga. Jadi, di antara sini sampai sini sahaja. Boleh? Ini dia yang dia nak. Faham ke? Kalau kata saat ketiga, maknanya bermula daripada T2 sehinggalah T3. Itulah jarak yang dia nak. Boleh. Jadi maknanya 21 tolak je 12. Maka dapatlah 9. Faham? Anis faham tak? Beres. Beres eh? Faham ya? Ah, ha, okay good. Alright. Tak apa, saya so, terangkan lambat ni sikit tak apa. Okey. Okey, jom kita tengok contoh yang kedua. Oh, ni pun saya so kena snap juga ni. Saya so, kena terangkan juga contoh yang kedua. Sekejap eh. Sekejap. Contoh kedua, muka surat 184. 아니요 a 네. 이 Okey, cuba tengok contoh yang kedua Sekejap, sebagai bagi gambar dia, dia Alright Bismillah Okey Alright, bismillah Kita pergi contoh yang kedua Okay, kita macam tu Okay, bismillah Nampak ke? Nampak kan? <tuh> Jauh sangat tu Uh, uh, jauh sangat. Kejap, kejap, kejap. Okey, baik. Okay. Okay, Bismillah. Ready, guys. Nampak ya? Okey, muka surat 184. Muka surat 184. Dah ready. Ready? Senam. Ah. <coughs> Ready? Anis ready? Dah ke? Contoh ni saya kena terangkan juga. Nanti awak uh, keliru kalau kalau tak ni. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, kalau kita Elena okey, beres ah. Ha? Dah ready? Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok di sini eh. Okey, yang dia bagi. Satu zarah bergerak sepanjang satu garis lurus melalui satu titik kosong sesaran S um, apa ni SM dari O diberi ini. Okey, jadi kita salin balik Dia punya ni. Okey, dia bagi S sama dengan 2T kuasa 2 tolak dengan 4T. Ini adalah dia punya uh, fungsi dia yang dia bagi. Okey, di mana T ialah masa, dalam saat selepas melalui titik kosong. Cari sesaran zarah selepas 5 saat. Sesaran zarah. Tadi dia nak jarak kan? Sekarang ni dia nak sesaran. Eh, tadi jarak sesaran. sesaran ya. Okey, jadi so kita masukkan nilai sahaja. Masukkan 5 sahaja dalam ni. Dapat tak 30? Kan kita masukkan saja S sama dengan 2. 5 kuasa 2 tolak dengan 4. Ha macam tu. Tekan kalkulator terus dapat 30 meter. Okey nampak? Faham ke? rest tak ada masalah kan? B, uh, A tu tak ada masalah. Okey B. Masa apabila zarah berada 16 meter ke kanan titik O. Ah, okey. Kalau gini kita cuba lukis dia punya uh, kedudukan. Okey. ETO duduk dekat sini. Dia kata 16 meter ke kanan. Mana sini? 16 meter. Betul tak? Ke kanan. Dari sana ke sini. 16 meter ke kanan. Masa dia nak T berapa ni? Uh, ni T kosong. Kan? Ini ke kanan. Ke kanan maknanya 16 meter. Sesaran dia S dia adalah 16. Okey. S dia adalah 16. Jadi nampak macam mana? Kita masukkan 16 kat sini. 2T kuasa 2 tolak dengan 4T. Kita nak cari sekarang ni adalah T. Okey. Nampak tak? Okey, so jadikan dia kosong, pindahkan ke sana, jadikan dia kuadratik. Dia akan jadi macam mana? 2t kuasa 2 tolak dengan 4t tolak dengan 16 equal to 0. Dapat tak yang tu? Faham ke? Dapat uh, jadikan dia kuadratik. Sebab apa kuadratik? Sebab t kuasa 2. Ah, jadi bila kita cari dia ni, kita faktorkan dia, kita akan dapat dua nilai T. faham? Okey, so sekarang ni semua boleh bagi dengan dua kan? Kita kecilkan dulu. T kos 2 tolak dengan 2T tolak dengan 16 kali tu lari 8. Sama dengan kosong. Nampak guys? Faham eh? Okey, so kita faktorkan dia. Faktorkan dia dapat apa? T tolak 4 T tambah 2. 2 Betul? Betul? Maknanya T sama dengan 4 Dan T sama dengan negatif 2 Ok guys Sekarang ni kita ada dua nilai T Yang mana valid? Yang mana positif. satu valid? Yang positif Kenapa Eleanor? Ha, sebab apa? Negatif. Masih tak boleh negatif. Ha. Masa tiada nilai negatif. Ada. <laughs> ada tak orang kata, "Eh, hey, umur saya pada negatif 2 tahun." Ha, dulu. <laughs> negatif 2 tahun. Ada? Masa tak ada negatif. Kan? <clears throat> masa ni memang tiada negatif. Jadi ini tak diterima. Jadi negatif 2 ni yang ni tak terima. Faham eh? So kita ambil T sama dengan um, 4. So dekat sini T sama dengan um, 4. Nampak tak? Faham tak? Bila masukkan nilai 4 kita pun dapat 16 terus. Faham? Jelas clear. Baik eh? Okey, ini yang yang dikatakan sebagai sesaran. Dapat eh? Faham ya yang ni? Okey. <coughs> Simple je yang ni ni. InsyaAllah senang eh, ya, nak faham. Okey. C. Dia kata apa? Masa apabila Zara melalui kosong semula. Eh? Kosong semula? Maknanya dia patah balik. Zara tu dia pergi ke sana. Lepas tu dia patah balik ke sini. Faham tak? Faham tak? Dia ada dua keadaan di mana dia pergi sekali lepas tu dia patah balik. Okey. Oh boleh berlaku macam tu rasa? Boleh. Iaitu S sama dengan kosong. Okey pada S sama dengan kosong kita masukkan kita gunakan persamaan yang sama iaitu S sama dengan kosong ni. S sama dengan 2T kuasa 2 tolak 4T yang ni jadi kosong. So kosong dekat sini. So 2T kuasa 2 tolak dengan 4T. Okay. Macam mana ni? Ini pun kita buat competing the square juga. Eh competing the square juga. Kita buat. Apa? Okay. Dia akan jadi macam ni. 2T. Uh, T tolak dengan. Uh, uh, tolak 2. Okay. Jadi T sama dengan. Dua satu T sama dengan kosong satu lagi Ah ha, Kalau awak tekan kalkulator Awak akan dapat macam tu Betul tak? Ah ha, tekan kalkulator kita akan dapat T sama dengan kosong T sama dengan dua Boleh? Okey, maknanya dia berada uh, pada titik kosong semula apabila takkanlah T kosong. Pada T kosong dah memang kosong dah <laughs> Kan Pada kosong memang dah kosong Mula-mula maknanya Pada T sama dengan 2 dia, bala, dia patah balik jadi kosong Eh so macam mana tiba-tiba Eh kan dia pergi 4 tu 16 2 kosong Maknanya Masa T kosong tu dia start Masa T2 dia patah balik kat kosong Lepas tu dia pergi balik Masa T4 tu dia pergi ke 16 meter ke depan tu Ha, faham tak pergerakan dia? Faham? Elena faham tak gerakan dia tu? Pada T kosong, dia kosong. Lepas tu, pada T2, T1, 2 dia patah balik. Lepas tu, T3 dia dah gerak balik ke depan. T4 sampai ke 16 meter ke depan. Ha, itu pergerakan dia. Ha, kalau nak lukis ni, macam ni lah. Kan? Di sini sama ah macam tu faham ke macam mana, eh, boleh faham tak alah oh. kalau kita kalau kita nak baling bola kan macam mana eh um, baling bola um, baseball baseball Ini <laughs> gitu kan betul tak daripada sini daripada mula sub ke depan lepas tu kita tarik balik lepas tu kita baling ke depan faham Ha, itu cara dia. Cara macam orang main baseball. Ah ha, ingat bola, bola baseball. Ah iyalah. Ah ha, bola depan kan tarik pam kita baling. Ah ha, itu situasi dia. Faham eh? Ah ha, cuma dia tak bagi tahu lah zarah tu macam mana. Zarah tu sebahagian se uh, biasanya senang tangkap kalau sebayangkan dia adalah bola. Bola ni kan macam-macam kan permainan kan ada main bola main ni lah, lah. pastu bola jaring main, lain pula bola baseball macam tu ha, jadi saya lebih lebih uh, senang untuk relate dengan sukan lah senang-senang nak nampak pergerakan tu ha, kan <coughs> Okey, baik faham tak setakat ni apa yang saya ajar ni konsep dia dapat dapat tak dapat. jelas eh Faham eh? Di antara Jelas. sesaran sesaran dengan uh, masa tu. Okey. Saya rasa kita kena cuba juga untuk buat contoh, uh, buat soalan dia. Kita buat sama-sama okey. <coughs> Boleh teruskan ke nak rehat dulu 5 minit eh 2 minit? Boleh teruskan. <laughs> Boleh teruskan. Anis okey. Dah pukul apa dah kita? Ui dah nak pukul 10 dah. Cepat betul masa berlalu kan Okey Tak apa hari ni sekurang-kurangnya Seterangkan pasal Sesaran dulu boleh uh, Minggu depan baru kita cerita Pasal hal laju dan pecutan Okey hari ni kita Faham dulu pasal sesaran dulu tak apa Boleh Alright Jom kita tengok contoh Contoh pula soalan satu Kat bawah ni eh Okey ready Kita nak buat sama-sama ni jadi, kita nak buat sama-sama soalan satu. Sedia? Ilyano, <coughs> ready? Anis, dah? Beres? Okey. Eh, sekejap. Okey, baik. Siapa? Sekejap, sekejap. Dah. Alright. Okay, ready? Okay, satu zarah P bergerak sepanjang satu garis lurus supaya sesarannya adalah S meter dari satu titik kosong selepas T saat. Iaitu ini. Jadi kita tulis balik dia punya dia punya ni. S sama dengan 3T tolak dengan 1 per 4 T kuasa 2. Okey, cari Dikata sesaran ketika seketika bagi P apabila T sama dengan 4 saat. Ha, sesaran seketika bagi P apabila 4 saat. Maksudnya apa? Ah, ha, dia nak dia nak masa masa pula dah. Dia nak jarak jarak apa? Kita kena cari apa? T3 kita cari S3 dulu kan? Eh. Kenapa? Sekejap anak saya ni. Kenapa? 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 Sorry sorry ya nak seduk ketuk-ketuk pintu. Okey, baik. Ini Alright. Okey. Dia kata ni kan, maknanya dia nak apa? Dia nak sesaran pada T4 saat. Bukan dia kata 4 saat pertama, tapi dia kata 4 saat. Maksudnya kita kena tolak S4, ST4 tolak dengan ST3. Sebab dia nak di antara tu. Okey, so maknanya kita kena cari S4 dulu. Kita cari S4. Boleh. S4 maknanya 3 4 tolak dengan 1 per 4 4 kuasa 2. Dapat apa yang ni? Cuba kira dapat apa tu? Lapan. Dapat lapan kan? Lapan meter. Pada. Hmm. Okey. Lapan meter. S3, S4. Eh, kejap, kejap, kejap. Je, sasaran seketika bagi T apabila T sama dengan 4 hmm. macam contoh satu tadi oh ok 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 dia nak ni je bukan, bukan tak payah tolak kan tak perlu tolak ha? tak perlu tolak sasaran seketika yes T 3 maknanya tak perlu tolak. Ah, ha, salah. <laughs> Okey, tak payah tolak. Okey, maknanya kita cari S4 je lah terus. Betul? Ah, ha, kita cari terus S4. Dia jadi 8 meter. Okey, dapat? Dapat 8? Beres. <coughs> Okey. Dapat, Syed. Okey, baik. Dia kata masa apabila sesaran P sama dengan kosong meter. Dia nak masa. Dia nak T. Okey. Apabila sesaran adalah kosong. Okey. Jadi maknanya A yang ni. Okey. B. S sama dengan berapa apabila T. Eh S pula sama dengan berapa. S sama dengan kosong. Dia nak T sama dengan berapa. Betul tak? Itu kan yang dia nak kan? Apabila P dia bagi kosong kita. Okey. Jadi mana yang kita masukkan dalam ni. Kosong sama dengan 3T. Tolak dengan 1 per 4. T kuasa 2. Uh, Acano tu. <coughs> kan. Okey. Um, uh, empat ke, uh, ke bawah ni kita boleh kita boleh hilangkan dia dengan darab 4 semua sekali. Uh, boleh buat macam tu eh. Kita buat kosong. Ni jadi 12T. Tolak dengan T kuasa 2 Nampak tak kalau faktorkan ni jadi T uh, 12 Tolak dengan T So dapat apa T sama dengan T tambah dengan kosong Satu lagi T sama dengan 12 Correct Correct Okay 12 second Maknanya yang mana satu 12 ke kosong 12 Okay T sama dengan 12 Dan kosong Eh dia nak S sama dengan kosong Apabila uh, M sama dengan kosong Maknanya ada dua keadaan So Haa ah, dua-dua terima Okay pada T sama dengan kosong satu pada T sama dengan 12S uh, Dapat? Faham ke? Beres? Okey, mana uh, masa dia kosong satu Masa dia T12 satu Dia patah balik Maknanya dia melepas Lepas tu pada saat ke-12 Dia kosong balik Dia jatuh balik Macam bola Kan bola eh? Bila kita lambung Lepas tu dah 12 saat terbang jatuh balik ke tempat asal atas tanah. Faham ke? Ah ha, dia macam tu. Okey, baik. C, jarak yang dilalui dalam saat keempat. Ah ha, ini baru betul. Kena cari S3 dengan cari S4. S4 kita dah ada. Kan? Yang C ni kita kena cari kita kena cari S3. Macam mana? 3, aha, 3 tolak dengan 1 per 4. 3 kuasa 2. 2. Dapat apa eh? Kita nak tu. Okey, 9 tolak dengan berapa tu? sembilan per empat. Enam point tujuh lima. Berapa? Enam point? Enam point tujuh lima? Ah. Oh, dua tujuh per empat. Ataupun enam point tujuh lima. Alright. Betul. Enam meter tujuh lima mi. So, dia nak um, saat keempat. Jadi mana S4 Tolak dengan S. 3. Kan? So, 8. Tolak. 6.75 meter. Dapat eh? Dapat apa? 8 tolak. <cottage> Okey, dapat 5.4 meter. Ataupun? 1.25. 1.25 meter. 1.25 meter. Correct. Dapat eh? Jelas eh? Clear eh? Jelas okay. ni Faham pasal sesaran dia eh Okay, baik Okay, faham yang ni? Yang ni simple yang ni Okay, kadang-kadang ada juga soalan macam ni dalam exam Okay, tapi yang ni memang senang sangat lah Yang jarang soalan Terus, yang senang saya. macam ni Ya? Yeah? Soalan macam ni dia keluar dekat paper 1 ke paper 2? Yang ini, yang ini paper 1 kata sila eh. Ah ha, ini paper 1 punya soalan. Kalau macam gini. Ah ha, dia dan daripada bahagian A tu ada 12 kan? Ah ha, ni masuk. Tapi ah. Ha, tapi kalau dia masuk bahagian B, dia akan um, dia boleh juga masuk bahagian B, dia akan campur yang halaju pecutan pula lagi nanti. Nanti kita akan belajar minggu depan. Okey. Uh, yang ini kalau macam gini soalan dia, ini biasanya kertas satu bahagian A. Yang mudah-mudah. Ah, -mudah. uh, yang 12 soalan tu sebenarnya soalan-soalan yang macam ni Yang lah, lebih kurang. Uh, boleh faham? Uh, kalau soalan kalau dia duduk bahagian B, dia enam dia lapan markah tau. Okey, kalau macam ni dia 1 2 3 4 5 6. Ini enam markah lebih kurang. Ah, uh, ni dalam kertas satu lah ni. Kertas satu bahagian A ha, Soalan macam ni <coughs> Kalau dia masuk kertas satu Kalau dia masuk Dia biasanya masa sebelum ni Kalau KBSM Dia tak pernah masuk kertas satu Dia duduk kertas dua je ha, Cumanya Untuk format terkini KSSM uh, Kertas satu awak tu Dia dah ubah Bentuk dia tu dah jadi macam kertas dua Bahagian A faham tak dia, dia dia jadi macam tapi soalan dia adalah lebih pada konsep dengan uh, apa ni simple skill ah uh, lebih simp, skill dia tu adalah lebih mudahlah simple lah untuk kertas satu kan berbanding dengan kertas dua kertas dua ni adalah 100% skill <tuh> faham eh leno faham anis 100% skill Maksudnya, kalau skill awak power, awak akan rasa Kertas 2 tu lebih mudah berbanding kertas 1 ha, Awak akan sampai dapat rasa macam tu <coughs> Awak akan rasa bahawa kertas 2 tu Lebih mudah daripada kertas 1 Sebab kertas 2 ni adalah 100% skill Dia uji skill awak ha? Kertas 1 ni dia uji konsep dengan skill Tapi simple skill lah ha, Dia tak complicated sangat Macam kertas 2 Dah dua dia dengan pengiraan dia lebih panjang. Okay guys, faham? Okay, saya rasa kita nak buat satu lagi contoh. Boleh? Kita buat satu lagi contoh. So, um, contoh soalan Kita buat so soalan nombor. Yang ni soalan ni memang kena buat soalan dia baru kita akan dapat. Okay. Sekejap, saya snap dulu nombor. Oke, okay, kejap, kejap, kejap. Ada soalan tak lagi? Sementara tunggu saya ni. Boleh faham ye? Yeah? Faham. Uh. Yang penting awak dapat beza di antara sesaran dengan jarak. Nanti kita tengok ada tak uh, yang dia buat. Rasanya soalan 2, 3 ni ada. All right. Okey. So far kar, uh, kamu punya latihan macam mana sekarang? Dah sampai tajuk apa dah? Latihan at max. Eh. Saya ulang balik form 4 sebab okay. dah lupa. Ulang balik form 4 bab 1. Ah uh, tak, bab yang saya tak ingat. Ah uh, okey okey okey. Eh, nanti um, apa ni? So kena buat PCO dengan awak sekali Eleanor Untuk senak check balik awak punya kemahiran tajuk-tajuk uh, tu. Kita boleh nampak kat situ yang mana apa ni, latihan yang mana nak kena cover dulu. Ha uh, yang, okay. perlu, yang okay. perlu diutamakan, yang mana boleh di kemudiankan, yang mana yang perlu didahulukan. Ha. Uh, Okey. Okey, nanti uh, nanti saya bagi jadual untuk awak pilih slot. Okey. Uh, Uh, nanti Anis pun uh, mungkin juga saya akan ni juga saya akan bagi juga untuk kita buat ni personal coaching. Okey? Uh, sebab saya nak tengok sejauh mana awak punya kemahiran tu sekarang. Okey? Uh, alright. Mungkin mungkin dalam minggu ni, mungkin minggu depan kot, minggu depan. Hmm, pilih untuk slot minggu depan. Okey? Alright. Okey, baik kita tengok uh, mana soalannya. <laughs> mana soalannya? Soalan tak bagi lagi apa benda lah uh, se. kan. Okey, sekejap. Kita tengok soalan contoh tu. Okay. Oh dah penuh ni Kejap-kejap eh Sebagi -se -se note ni Sebagi note orang sini alright ini notes oke okay. baik dah Mua, Dua, tiga, Dalam tajuk ni, ini, ini apa yang saya terangkan hari ini adalah konsep yang paling penting lah yang awak kena faham dalam tajuk ni. Kalau awak tak faham uh, bahagian ni, awak akan jadi masalah untuk faham yang bahagian yang lain. Okay? Uh. Alright. Sudah share ke? Belum share lagi. Okey. Okey, nampak guys. Soalan dua, soalan dua. Nah, saya tak skip soalan. Soalan dua dia bagi. Okey, nampak? Anis, okey. Beres. Sekarang dah 10.14. Okey, mungkin soalan terakhir untuk kita bincang hari ini. Alright. Okay, ready? Eliana, beres. Bagi kalau ready. Okay, kita nak mula. Anis, okay? Beres? Apa <tampak>, eh? Okay, jom. Kita start. Bismillahirrahmanirrahim. Alright. Diberi, satu zarah bergerak dalam satu garis lurus Dalam satu titik tetap kosong Sasarannya adalah SM S meter Daripada satu titik kosong selepas T Diberi, ok dia dah bagi um, S sama dengan 2T Tolak dengan T kuasa 2 Tambah dengan 3 Ok, kodratik dia bagi tu kan Ok, baik Jadi sekarang dia nak Jumlah jarak dilalui oleh zarah itu dalam 2 saat yang pertama Jumlah jarak Jumlah jarak ni merujuk kepada sesaran lah kan Maknanya T sama dengan Okey Soalan A ni maknanya Dia nak S sama dengan berapa Apabila T sama dengan 2 Betul? Okey, kira Jom kita kira dia Iaitu pada <tuh> Okey Dia nak jumlah jarak dilalui Pada pada dua saat yang pertama Jadi kita kira S sama dengan Eh Pada T sama dengan kosong T kosong S sama dengan berapa? Cuba T kosong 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 <tuh> Tiga. Oh, tiga eh. Ha, kena kira satu-satu. Okey, T1 sama dengan apa eh? Satu-satu. Dua tolak satu. Ini jadi empat. Okey, T. Tiga. Eh, T2 dulu. T2 sama dengan S sama dengan dua. Empat tolak. Tiga. Empat jadi tiga balik. Ah. Tiga ne ha. ne ne ne. Ah, jadi macam mana ni? Okey, dia S Sekejap. Nak cuba faham dia punya situation dia. Okey. Pada yang pertama, dia S uh, 3. Lepas tu, jadi S 4. Kan? Pada T 1. Ini T 0 Betul tak? T0 T, T T T1 Lepas tu pada T2 dia patah balik sini. Baseball kot. Ha? Baseball. Ya. Yeah. ah Maknanya pam masa ini, pam patah balik. Betul tak? Pam sini, dia patah balik sini. Okey, jadi maknanya jadi maknanya sesaran. sesaran daripada sini saya sampai sini je lah. Betul tak? Maknanya. Sampai empat. Yes. Yeah, sesaran S sampai empat. Jadi dia nak. Dia nak sesaran. Jumlah jarak. Yang, dia nak jumlah jarak. Kan? Jumlah jarak yang dilalui. Jadi. Jadi. Pada sini S3 S3 ni maknanya sesaran 3 Maknanya 3 meter kat sini Kosong meter kat sini Kosong kat sini Sini 3 Maknanya daripada 3 jarak ke S4 S sama dengan 4 meter Ini adalah 1 meter betul? Betul tak? Ni 3 meter Ni 4 meter Ni 3 meter balik Maknanya, daripada 3 meter Kepada 4 meter Patah balik kepada 3 meter Maknanya, 1 meter kat sini So, 1 meter, 1 meter plus Maknanya, 1 tambah 1 Sama dengan 2 meter Ini jarak yang dia lalui Jarak yang dilalui Faham tak? Nampak tak trik dia? Nampak tak trik dia tu? Ha uh, kan kita kena faham macam mana sebenarnya situasi yang dia. Nak. Jumlah jarak daripada dua saat yang pertama, T0, T1, T2. Faham ke? Faham? Kenapa kena tambah tu? Tak faham. Jumlah jarak. Jumlah jarak. Jumlah jarak. Nah, contoh contoh satu tak payah tambah. Mana? Contoh satu. Ah, uh, itu contoh awal. Contoh satu dia kata Contoh satu mana? Uh... Okay, Okey, uh, yang B tu kan? Eh? Haa -ah. Jumlah jarak yang dia lalu dari zarah 2 saat yang pertama Eh? Yang tu dia dia apa ni? Dia tak patah balik. Faham ke? Dia Uh, yang yang contoh yang pertama tadi okey mana tadi eh Jom tunjuk okey contoh yang pertama tadi t kosong kosong t1 5 lepas tu t2 12 maknanya dia bergerak-gerak-gerak bergerak. faham ke oh nah, nampak dia kita nampak. ha jadi tambah tu maknanya sampai sana okey sekarang ni kenapa kena tambah sebab dia dia patah balik satu meter, dua meter. Faham ke? Faham. Ha. Okey, Sekarang ni dia, dia patah balik. <laughs> ha. itu yang itu yang berlaku. Sebab tu kita kena tambah jarak dia. So jarak yang pertama, jarak yang kedua. Macam kita tendang bola, Tendang ke atas. Jarak yang pertama, lepas tu kedua. So maknanya jarak bola tu lalui adalah kira atas, bawah. Nampak? Faham eh? Uh, macam contoh satu tu dia tak tak patah balik. Dia terus je. kan? Uh, sebab tu kena faham situasi yang dia bagi tu. Sebab tu kena kira. Uh, maknanya T0 berapa, T1 berapa, T2 berapa. Uh, baru kita nampak sebenarnya kedudukan dia tu macam mana. Boleh? Faham? Faham eh? Uh, ini trik soalan ni. Okey. Baik. Nombor dua. Jarak dilalui oleh Zara pada saat ke tiga. Pada saat ke tiga. Macam mana nak buat? Okey. Dia saat pertama, ini dah. Saat kedua dah kan? Saat pertama duduk sini. Betul. Saat kedua sini. Saat ketiga. Ketiga. Mana T3. Ti kan? Kita masukkan balik dia punya. T3 Okey, T3 berapa? Oh, tak kira lagi eh. Okey, jom kita kira. Yang B iaitu T3. Dapat apa S? 3, 3, 3. 3 kuasa 2, 9. 9 tambah dengan 6. Eh, eh, 6 tolak dengan 9 tambah dengan 3. Kosong eh? P3 sama dengan kosong. Betul? S sama dengan kosong? Betul kan? Saya pun dekat kosong. Okey. Betul lah tu kosong. <laughs> Okey. Maknanya sini T3 ni. T3. Kosong sini kan? Okey. Jadi... Jadi kita punya jarak yang dia lalui berapa? Dia nak jarak yang dia lalui pada saat ketiga saat ketiga maknanya daripada t2 hingga t3 faham ke ah ha, jadi sini kosong sini 3 meter jadi jarak sini ke sini adalah 3 meter nampak ke faham ke so jarak yang dilalui okey jarak yang dilalui adalah 3 ni Okey, boleh. Aha. Soalan ni walaupun nampak macam senang tapi dia trick. Ah ha, inilah yang sebenarnya menyebabkan soalan soalan daripada tajuk ni uh, dia tak popular untuk pelajar jawab. Sebab kadang-kadang uh, pelajar mudah salah faham. Okey, sa uh, tambahan pula pelajar jarang buat latihan lah. dan dia pun adalah soalan daripada soalan yang memang uh, awak kena pilih nak jawab. Nah, dia duduk dekat bahagian B. Yang awak boleh tolak dia ke tepi je. Awak sure. Boleh... Kalau dekat exam, kita tertinggal N tu kena tolak markah ke tak? Okay, untuk yang ni. Awak tulis 3 saja. 3 saja gini eh. Betul? Ha. Yang ni betul? Tak ada masalah. Okay. Ha, tak tulis jarak pun tak apa. <coughs> boleh diterima. Okay. Ha. Kalau boleh tulislah jarak tu awak dah form 5 dah. <güler> kan? Okey, boleh eh? Okey, apa yang saya boleh bagi tahu dekat sini, kena praktis lah. Okey, kena selalu kan Sebab apa? Kalau awak awak biasa tak tulis unit, takut nanti untuk uh, subjek lain, contohnya macam sains, macam fizik, kan? Kalau salah, kalau tak tulis unit betul ke tak? Salah kan? Uh, awak akan hilang markah. Jadi biasa kan. Okey, biasa kan dengan unit. Boleh eh? <tapi>, Tapi kalau terlupa nak tulis, untuk ni tak ada masalah. Macam T3 kan? T3 sepatutnya 3 saat kan? Kita tulis T sama dengan 3. Mana kita dah tahu dah ia adalah 3 saat. Uh, boleh eh? Ha, uh, dalam MX teman tak ada masalah yang tu. Boleh? Ha. Uh, <tuh> Okey, tak ada masalah. Cuma ada setengah-setengah Uh, jawapan lah. Mungkin yang dia nak. Dia nak. Dia ada nyatakan. Nyatakan unit ke apa ke. Uh, kan. Yang tu kena wajib lah. Tulis. Okey. Boleh. Faham eh? Uh, kalau dia tak nyatakan. Tak apa. Yang penting nombor tu kena betul. <coughs> Tapi biasakan lah. Tulis unit eh. Masa jawapan akhir eh. Masa jawapan akhir. Tapi masa tengah mengira. Adakah wajib tulis minta tu? Tak payah. Tak ada masalah ha, Ni kalau tak tulis pun tak apa ni ha, 3 meter 4 meter mm, Tak apa Tak tulis tak apa Okay Faham ya yeah? Okay Baik Okay Sekarang dia nak cari yang C C macam mana C masa dalam saat Apabila zarah melalui titik Kosong. Eh? Dah dapat dah. Kan? S sama dengan kosong. Patutnya dah tak tahu ni. T sama dengan kosong. T sama dengan tiga. <tik> kan tapi nak kena kira juga kan ha, masukkan je sama dengan kosong. Okey. Uh, S sama dengan kosong. Sama dengan dua T. Um, tolak dengan T kuasa dua. Tambah dengan tiga. Okey. Kita susun balik. Dia jadi bentuk. Bentuk apa? Bentuk general form kuasa 2 tambah dengan 2T tambah dengan T. So, fakturkan dia. Dapat berapa? T tolak dengan 3. T tambah dengan 1. So, equal to 0. Betul kan? Dapat eh? T sama dengan 3 dan T sama dengan negatif 1. So, negatif 1 tak diterima. Kita ambil sama dengan 3. Ah, ha, tadi dah kira lah sepatutnya. Ha, kan? Okey. Dapat tak? Dapat tak 3 tu? Dapat. Boleh eh? Anis dapat Anis? <laughs> Boleh. Okey. Dapat. Alright. Okey, jadi maknanya uh, Maknanya um, awak boleh cuba soalan tiga tu. Uh, soalan muka surat 186 biar dulu. Saya tak ajar lagi. Okay. Soalan tiga tu awak boleh cuba kat rumah. Jawapan pun dah ada dekat belakang. Kalau ada masalah sila tanya se. Faham Elena? Hmm, boleh eh? Okey saya. Okey. Dan nampak tak cabarannya dalam tajuk ni ni? <laughs> Cabaran dia tu. biasa nak biasakan istilah dalam soalan ni. Ya? Uh, nak biasakan istilah dalam soalan dia tu. Uh, itu yang sebenarnya yang menyebabkan selalu keliru. Belajar selalu keliru tentang tu. Okey, baik. Okey. Dah. Ada soalan tak? Anis ada soalan? Hanis? Liana, tak ada. tak ada. Ya Yeah, Kesian di Baadillah. Ni lagi. Berapa kelas dah dia termis. Sebab ni. Sebab internet ada masalah. Okey. Baik. Anis ada soalan Anis? Tak ada. Kalau tak ada bagi thumbs ya. Bare yes Tak ada masalah. Okey. Baik. Alright. InsyaAllah nanti minggu depan kita akan belajar pasal halaju dan pecutan. Ha. Uh, lepas tu selesai tajuk ni. Ha. Uh, cumanya, cumanya kita akan banyak sikit lah buat latihan. Sebab um, saya nak kena biasakan awak dengan istilah-istilah yang dia guna. Ha. Uh, kita akan banyak buat latihan bersama dekat dalam kelas sebab ada soalan-soalan tu dia agak trik sikit sebenarnya bila awak dah biasa dengan istilah dia tajuk ni tak ada masalah dia senang je dia mudah je senang okey dia masalahnya sebab uh, kita tak biasa kita tak biasa dengan soalan kita tak biasa dengan istilah dia akan menyebabkan kita jadi keliru okey boleh <coughs> ha. um, dan tahun ini KSSM awak dah tak ada pilihan sebab tajuk ni boleh jadi dia akan masuk tajuk wajib jawab. Ha, kan? Jadi maknanya dah tak ada pilihan macam sebelum ni. Sebelum ni memang dia masuk kertas 2 je bahagian C. Kan? Dekat bahagian C. Maknanya dekat bahagian C tu ada 4 soalan. Awak pilih 2. So tajuk ni dia masuk dalam 2 tu. Dia dalam 4 tu. So kalau awak pilih 2. Dah tak ada dah. Ha, kan? Jadi jadi tajuk ni ni sebenarnya kebanyakan sekolah mengabaikan. Hmm. Lah. Ha, memang tak belajar. <laughs> sebab tak sempat satu. Ha, sebab tak sempat habis. Okay, sebab tu saya cover dulu. Supaya kalau sekolah awak tak sempat cover pun, sudah cover siap-siap lah. Okay. Beres eh? Dapat eh? Jelas? Clear? <laughs> kalau ada masalah, sila update dengan saya. Okay eh? Alright Okay So, so far Belajar macam mana? Okay Okay tak? PDPR Boleh <laughs> lah Tapi nak bawa macam mana eh? Tak ada pilihan eh, lain-lain eh. Kan? Uh -uh. Kita no choice sekarang Case pun makin teruk huh? Betul tak? Case makin teruk Betul Pembihan okay. pun ramai sekarang ni variance variance COVID pun tak tahu dah macam mana dah. Dalam dah lah, data lah, apalah. Okay. Um, daripada kes kematian tu, menunjukkan bahawa kita jangan take for granted. Okay, jangan take for granted. Sebab benda tu is dangerous. Memang bahaya. Dia memang boleh meragut nyawa. Kita jangan ingat, ramai yang boleh sembuh, dia akan sembuh dengan macam tu. Kebanyakan yang sembuh, dia ada side effect. Dan macam kawan-kawan se dia ada tahu yang kena COVID kan lepas dia sembuh um, dah tak boleh bersenam macam sebelum ni. Dia rasa paru-paru dia macam berat sikit, nak bernafas pun susah sikit berbanding dengan sebelum ni dia dah jadi tak selesa. Dia buat, sebab dia ada side effect dia. Ha, kan jadi sentiasalah doa pada Allah Subhanahu taala supaya kita terhindar daripada penyakit ni. Itu satu. Yang keduanya um, bad in mind bad in mind bahawa mungkin persekolahan awak ni dia akan berterusan PDPR ni agak lama selasa mungkin agak lama um, sehinggalah mungkin rapat masa dekat exam so by hope by group macam mana pun you have to get prepared to study orang um, apa uh, belajar secara kendiri tahu kendiri Secara-secara berdikari Belajar secara berdikari Maknanya jangan bergantung sepenuhnya Dengan cikgu sekolah ataupun ni Sepenuhnya ha, Kan, awak kena tahu untuk belajar sendiri macam mana Kan, nak ulang kaji macam mana Macam mana nak belajar bahasa Melayu Macam mana nak belajar bahasa Inggeris Macam mana nak belajar fizik, chemistry bio Kan, dengan sendiri Cikgu hanya boleh permudah cara je Tahu permudah cara? Maknanya awak ada masalah Tanya Cikgu jawab Awak boleh faham ha, Dia kena macam tu dah Kan Sebab Cabaran berbeza dah sekarang Okay So Seharap korang semua bersabarlah Kan Serasa korang adalah satu bash yang lagi Mencabar daripada tahun lepas Betul tak Elanoh But tahun, the... ha, tahun lepas ada juga Masa berjumpa tu Dalam 3-4 bulan kan Ada juga masa berjumpa Tapi korang tak ada langsung Kan masa awal-awal dulu je Masa awal-awal ta tahun eh Sebulan. Sebulan je kan Sebulan je sempat Kawan-kawan pun tak sempat kenal kan Kawan-kawan <laughs> pun tak sempat kenal Secara ni sangat kan ha, Tapi nak buat macam mana Haa benda dah keadaan begini kan jadi kita kena sesuaikan diri by hook by crook we have to adapt it okay, kita kena mengatasinya lah satu persatu Okey, kalau ada masalah ke apa ke sila bagi tahu. Kan jangan duk pendam seorang-seorang. Kan bagi tahu eh. Ya <tolong> kan, Alright, supaya ada kadang-kadang bila kita bagi tahu orang lain cakap kan, "Eh, hey, kenapa kau tak buat begini-begini?" Kita pun tak terfikir. Ha, kan tak terfikir dia ah, dia macam tu kan kan ah tak terfikirlah ah memanglah sebab kita seorang-seorang kan kadang-kadang orang lain dah hadapi benda tu bila dia dah buat dia bagi idea dia akan dapat ah faham tak eh? ah, ada masalah ke ni ke jangan kumpul seorang-seorang nanti stres seorang-seorang ah, bahaya ah sekarang ni memang ramailah depres kan disebabkan tak boleh nak keluar rumah tak boleh ni apa semua ah, jadi Um, pelajar sebenarnya kalau ikut rekod pelajar pun ramai sebenarnya yang dah uh, apa ni dah give up dah fed up dengan PDPR kan masuk yang kelas dekat sekolah pun tak boleh nak jalan kan jadi dia orang stres tak dah tak faham sama, macam mana nak buat tak tak uh, jadi sekarang ni macam so di program ML Academy secubalah bantu sebaik mungkin apa yang boleh sebab tu Sir, bila ajar kamu Seajar macam mana teknik kamu nak belajar sendiri uh, Faham eh Alan oh? Boleh dapat eh Boleh <coughs> dapat kan? Macam mana cara tu, ya. nak belajar sendiri macam mana Nak ni macam mana Jadi daripada situ lah kamu boleh dapat knowledge knowledge yang lain Sehanya boleh cover sikit je Betul serius Memang se tak boleh nak pergi Nak pergi banyak-banyak sangat Nak pergi bincang soalan lagi-lagi-lagi-lagi Memang tak mampu nak buat betul tak? PDPR macam-macam tapi sahaja boleh bagi apa yang kau dah yang seboleh bagi. Selebihnya seterpaksa serah pada kamu dan doa je lah. Sedoa je moga-moga kamu rajin buat latihan. Kamu dapat apa yang kamu belajar dengan cepat dengan senang. Semoga kamu dapat cemerlang nanti. Okay guys, boleh? Alright, insyaallah kita dah selesai kelas kita pada hari ini. Oh, tutang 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 sepuluh setengah juga guys. Okay Alright baik kita akan jumpa lagi minggu depan Alright saya harap apa yang saya share hari ini Dapat sesuatu Okay semoga awak faham apa yang sebenarnya saya sampaikan hari ini Alright insyaAllah semoga kita akan jumpa lagi minggu depan Dengan sambungan Yang lebih mencabar insyaAllah Okay boleh So kalau ada apa-apa sila roger okay So kita okay. tutup dulu Kita punya kelas dengan tasbih kifarah Dan suratul al Subhanallah sahbihi wa Alhamdulillah Okay jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ilana okay salam ke Maya eh? Okay sama juga Anis Alright okay, salam, juga, okay, right. salam semua uh, Jumpa lagi bye bye Jaga diri Alright. Thank you sir Alright sama-sama bye bye